Sampai sekarang tak kawin lagi. Jadi apa nak jadi? Sampai sekarang tak kawin lagi. Apa nak jadi? Wahai perwamboy nano in the negeri cerita. Yo yo, ayo yo, atas. Wakan ni jang semua tongsi. Everybody be happy. I'm a soldier. Tepukan untuk Rama Sundram. Ar Rama Sundram atau nama sebenarnya Rama Sundran, anak lelaki Rengan, dilahirkan di Melaka pada tahun 1964. Beliau merupakan seorang pelakon, pengarah dan pelawak yang cukup terkenal dalam sitkom Sepanajaya dan sitkom Jangan Ketawa pada tahun 1991. Penglibatannya dalam bidang lakonan bermula pada tahun 1985, di mana beliau telah pergi ke Kuala Lumpur untuk belajar muzik dan menjadi komposer. Namun rezekinya bukan ke arah itu dan beliau mencuba nasib memasuki RTM melalui seorang pelakon veteran iaitu Allahyarham Anjang Aki. Oleh kerana mampu bertutur dalam bahasa Melayu dengan baik, wajahnya mula memenuhi kaca-kaca televisyen dalam beberapa buah sitkom, drama dan filem. Selain berlakon dalam drama-drama Melayu, beliau juga banyak berlakon dalam beberapa drama Cina. Dengan kebolehannya yang dimiliki itu, mampu bertutur dalam bahasa Cina dengan baik, beliau telah membintangi rancangan itu hampir 30 episod kesemuanya. Beliau juga memiliki kebolehan meniru suara dan membuat pelbagai bunyi yang unik. Bersedia? Bersedia! Bola 8, bola 9, over. 28, 12, bola 3 dah hilang. Ni layang-layang kata masuk ni, simpang 4 kita dah sesat ni, over. Bukan itu aja. Motor yang budak-budak mak motor belajar tu, ha, daripada aku. Macam mana tu? Ha, tapi dia orang salah belajar. Itu lain jadinya. Cuba. Rama Sundran juga sangat aktif dalam bidang teater dan pernah menjayakan pementasan teater bangsawan seperti teater Atak Genting, Atak Rombia serta pernah menjayakan puluhan iklan televisyen. Di dalam bidang perfilman, beliau pernah membintangi beberapa buah filem dan drama seperti Selalu saya nyanyi lagu Tamil, nyari saya nyanyi lagu Hindustan untuk awak. Mere mangki ganga, ore kere mangki jawana, bol rata, bol sanga, kota he nai. Mere mangki ganga, ore kere mangki jawana, bol rata, bol sanga. Awak orang kan? Ayo, ayo, nanti kerja. Macam itu, kami mau minta kerja. Minta kerja? Apa orang ni? Awak orang kecil-kecil mana boleh minta kerja dekat sini? Tak boleh. Kalau saya bagi awak orang kerja dekat sini, nanti itu jabatan buruh saman sama saya. Alah, bolehlah. Bukan kerja berat-berat korang kamu tu. Kerja ringan-ringan sudahlah. Mana, mak? Kita orang mau cari duit. Oh, itu macam kah? Tapi jangan buat yang bukan-bukan tau. Kita mau cari duit, mau kumpul, mau beli kursi roda. Tahu ke apa di patah kaki? Kalau ada kursi roda, kita bolehlah jalan dengan Pudin. Oh, itu macam gak? Ayuh, itu macam orangnya baiklah. Saya memang suka di macam orang. Tak apa, kalau orang itu macam kalau mau kerja sini, tak apa. Pakcikmu tu boleh kasih tolong. Awak pergi dekat saraf di sana. Ini letai-tai lembu semua angkat pakai tangan. Angkat, tanah taruh. Awak ada mek kincing awak tak ada. Ada kincing kan awak tak ada. Lepas tu buang sana pokok. Awak kasih basuh tu kandang. Kasih bersih-bersih.
Awak angkat burus kasih basuh. Belakanglah tu, belakang ni ekor. Tapi jaga-jaga tau, nanti dia pancut air terjun. Banyak manis. Sebagai seorang anak seni yang sangat dedikasi dan komited dengan kerja, beliau pernah memegang jawatan sebagai Naib Presiden Persatuan Teater Malaysia dan penolong setiausaha Yayasan Artis Veteran Malaysia. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai pegawai tentera dalam Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dengan jawatan Kapten B Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM. Beliau pernah bersama Angkatan Pertahanan Awam Malaysia semasa bencana COVID-19 dan Perintah Kawalan Pergerakan Fasa 1 pada Mac hingga Mei 2020. Rama sendiri dengan keluarga di rumah, bagaimana dengan anak-anak, apa dengan anak-anak, dengan isteri, dengan jiran tetangga, macam mana? Awak seorang yang peramah tau. Ya. Jadi selalunya awak tegur jiran tegur awak ke bagaimana? Dua-dua tegur. Ya ke? Ha. Dengan anak macam mana? Semua tegur-tegur juga. Hmm. Buat lawak juga. Tegur peringatan. Kat rumah kadang-kadang. Kau basuh baju apa semua? Siapa tu? Bini aku lah. Oh, bini kau. Ha. Kau makan biji kau macam tu? Dia marah aku. Takkan cakap Melayu kot. Kadang-kadang dia marah awak. Dia marah aku. Okey, saya sukalah sebenarnya. Bila keluar aje kan. Senyum. Senyum. Orang tengok. Oh. Orang awam tengok. Peminat-peminat tengok. Apsah muka tak okey. Pandang kena marah. Ha, depan rumah. Keluar rumah kena senyum. Tak kelakar bos. Pada 26 Mei 2021, industri hiburan tanah air telah dikejutkan dengan kehilangan insan seni ini yang telah menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Kuala Lumpur sekitar 1.40 pagi. Mendiang yang berusia 57 tahun itu mengalami bengkak kaki dan dibawa ke bahagian kecemasan pada pukul 12 hingga 12.30 pagi. Sejam kemudian, doktor mengesahkan bahawa Rama telah meninggal dunia dan mempunyai sejarah masalah jantung. Mendiang meninggalkan seorang balu, Kamala Ceria Kanan dan tiga orang cahaya mata. Menurut Kamala, suaminya sempat mengarahkan sebuah program Travelog berkaitan produk berasaskan herba bagi siaran RTM sebelum meninggal dunia. Mayat mendiang dibawa ke Aman Setapak Temple, Setapak untuk penghormatan terakhir. Damailah dikau di sana, segala kenangan akan dikenang sepanjang masa.